Bertemu lagi kita dalam program Layar Mastika edisi misteri. Hari ini saya ingin menceritakan kepada anda dua cerita yang saya sendiri lalui. Sebuah cerita misteri. Saya akan mulakan dengan satu kejadian yang saya lalui pada sekitar tahun 70-an ketika saya berumur 7 atau 8 tahun. Ketika itu waktu lebih kurang pukul 9 malam, saya bersama adik saya dengan mak saya, kami sedang duduk di bahagian atas rumah, di rumah kampung, rumah Felda. Ketika itu tahun 70-an tidak ada elektrik. Rumah kami gelap, hanya diterangi oleh pelita minyak tanah saja. Ketika saya, adik saya dan mak saya sedang berbual tu, tiba-tiba kami dengar bunyi pinggan mangkuk disusun di bahagian dapur. Bunyi kursi dialih. Di rumah saya itu lantainya simen. Meja dan kursi pula, meja lama, kursi lama yang kaki je besi. Dan kami dapat dengar bunyi kursi dialih, pinggan dan cawan disusun seperti ada orang di dapur. Sedangkan pada waktu itu hanya kami yang berada di rumah itu. Di bahagian dapur lah gelap, tidak ada orang langsung. Jadi kami yang sedang berbual tadi, kami terus terdiam dan kami terfikir, siapa yang ada di dapur tadi? Sedangkan di situ tidak ada sesiapa. Dan mak saya kata, tak apa, diam saja. Kita biar saja, jangan tegur. Kami pun diam saja, kami tidak gigi dapur. Dan bunyi itu berlangsung beberapa minit. Dan pada waktu itu saya terfikir, bunyi ini datang daripada mana? Kalau di bahagian dapur itu tidak ada orang, kosong, adakah daripada rumah sebelah? Daripada rumah sebelah tidak logik sebab jarak di antara rumah kami dengan rumah sebelah sekitar 30 meter. Di bahagian kiri dan juga di bahagian kanan. Di bahagian kiri rumah kami pula tidak ada sesiapa, tidak ada orang. Jadi dari mana bunyi itu datang? Kalaulah bunyi itu datangnya dari rumah sebelah ini yang ada penghuni, kenapa hanya malam itu saja? Kenapa tidak pada malam lain? Benda ini walaupun berlaku agak lama dulu, sekitar 40 tahun lepas, tetapi dia kekal dalam ingatan saya sebab dia membuka fikiran saya kepada suatu fenomena misteri ataupun suatu kejadian yang aneh yang kita tidak dapat lihat. Kita dapat hanya dengar saja. Dan ia menimbulkan pertanyaan kepada saya, bunyi itu daripada mana? Dan adakah dunia ini hanya didiami oleh kita manusia saja atau ada makhluk lain selain daripada kita? Beberapa tahun kemudian, seingat saya dalam 2 tahun lebih kurang, saya mengikut keluarga saya ke rumah saudara di Kota Tinggi. Sebuah rumah Felda yang baru dibuka, tidak ada elektrik, gelap juga. Malam itu lebih kurang dalam pukul 3-4 pagi, saya tidur di bahagian atas rumah, berlantai kayu juga, berhampiran dengan pintu masuk di bahagian depan rumah. Lebih kurang dalam pukul 3-4 pagi saya rasa macam nak buang air. Tapi ketika saya nak bangun, tiba-tiba saya terdengar bunyi kunci pintu dimainkan. Mula perlahan, tapi kemudian makin lama makin laju. Kunci di rumah lama atau rumah Felda dibuat daripada besi, sekitar besar ibu jari kita. Jadi bunyinya cukup jelas di pendengaran saya. Bunyi itu datangnya daripada pintu dapur untuk kita ke tandas. Jadi saya nak bangun, saya tak jadi nak bangun. Walaupun dah betul-betul nak ke tandas, saya tahan saja. Sebab saya tak berani, sebab bunyi itu semakin lama semakin laju. Dan saya baring saja. Saya cakap, dia berhenti nanti, saya akan pergi. Dan saya tunggu sehinggalah bunyi itu akhirnya tiba-tiba berhenti. Suasana senyap, kosong, tidak ada bunyi sesuatu pun, sunyi balik. Dan saya pun bangunlah. Cuba nak bangun untuk saya pergi ke tandas. Tapi pada ketika saya nak bangun itulah tiba-tiba berbunyi kunci di pintu betul-betul di belakang saya. Tempat saya sedang baring tadi, tempat saya tidur. Saya tidur betul-betul di belakang pintu. Dan waktu saya nak bangun itu, tiba-tiba kunci pintu itu berbunyi. Mula-mula perlahan, tetapi semakin lama, semakin laju, betul-betul di belakang saya. Saya rasa itulah waktu yang paling menakutkan dalam hidup saya. Waktu itu saya kecil lagi, dan 7-8 tahun, sangat menakutkan. Dan saya tidak jadi bangun, saya terus baring dengan menggigil. Dan saya terfikir, kalaulah saya buka pintu ini, apakah yang akan masuk? Itu pertanyaan pertama. Dan kedua, siapakah yang membunyikan pintu itu? Dan kalaulah pintu itu terbuka sendiri, apakah agaknya yang akan saya nampak pada malam itu? Semua ini, apa yang saya lalui ini membuka fikiran saya bahawa ada sesuatu di sekeliling kita yang kita tidak nampak. Dia hadir mungkin bukan dalam bentuk fizikal macam kita, bukan dalam bentuk ada rupa,
tetapi dia juga boleh hadir dalam bentuk-bentuk yang lain, dan mungkin di sekeliling kita ini dia ada bertemu kita dalam episod seterusnya dengan cerita misteri yang lain.